Okey, jika anda hendak add satu video untuk sebagai bahan pembelajaran, tekan add an activity or resource and pergi resources, dan di bahagian page ni tekan add, berikan nama dalam bahagian name ni pada video tersebut. Video pembelajaran UKM, dan di bahagian description ni, kalau ada description boleh letak dekat sini, dan di sini kita boleh letak konten tersebut ya. Kalau video di ikon ni yang ada gambar video dan page ni, kita ambil link dia dan paste di bahagian video di sini video source URL. So kita ambil URL maybe pembelajaran aktif UKM. Macam mana yang ambil URL daripada YouTube, kita tekan share, kita pastekan URL tersebut dan tekan insert media. And jika kita tekan save and display, kita boleh lihat video tersebut, ataupun kita tekan save and return to course. Dan bahan tersebut ada dekat sini dia ada bentuk calculator, dan bila kita klik video pembelajaran UKM akan kita boleh play lah video tu. Kalau video tu kecil, kita boleh full screen kan. Selepas dia play